saya dah tegaskan yang sebagai ahli Dewan Negeri, kita harus mempertahankan the democratic process dan mandat yang diberikan oleh rakyat. I'm here to defend the democratic process. I'm here to defend democracy and the mandate given by the rakyat in 2030. Jelas. Okay. Pada ketika itu, rakyat memberikan sokongan padu. That was the biggest majority that we ever had. Pakatan Rakyat dan. Yes. Di mana rakyat memberi sokongan kepada 15 adun DAP, 15 adun PAS dan 14 adun Keadilan. So that was the mandate given. The mandate given for us to deliver and to develop the state, not to quarrel. So I have taken a very consistent position that I'm here to defend the mandate of the rakyat. The mandate is so clear. Okay? So it is not about my choice or his choice. It was a choice given by the rakyat. So rakyat telah membuat pilihan. Maka kita terus bangunkan negeri Selangor. Dan saya berharap tidak ada mana-mana pihak yang cuba menimbulkan membuat kenyataan yang boleh merenggangkan muafakat yang ada. Pada ketika itu tidak ada amanah. Yes. Ada PAS, sekarang ada amanah, tak mengapalah. Kita pun telah wujudkan Pakatan Harapan dan kita akan terus pertahankan Pakatan Harapan. Pada masa yang sama kita ada kerjasama dengan PAS. Di Selangor ni muafakat tu unik. Selangor should set a good example that we can be inclusive in the interest of the rakyat and the people. Yang itu saya nak buktikan. Jadi itu yang pertama. Jadi kita harus mempertahankan demokrasi dan sistem yang telah wujud, yang telah memberikan mandat pada kita. Yang kedua, kita kena pertahankan mandat rakyat dan kita kena memberikan khidmat kepada rakyat. Yang ketiga, kita juga harus mempertahankan dan memuliakan institusi raja termasuk di negeri Selangor. Dan kita harus bersyukur dan institusi raja di Selangor tidak mencampuri pentadbiran dan tidak pernah mencampuri urusan politik. Jadi jangan buat kenyataan yang boleh menimbulkan prasangka ataupun persepsi yang tidak baik. Saya mahu semua pihak menghormati sentimen hari ini. If you look at the social media and also the sentiment on the ground, people demand that all the political parties must go back to the drawing board and talk. Bincang kepentingan negara dan negeri. Itu sentimen hari ini. Sebab dia tak nak kita bergaduh-gaduh. Jadi saya bertanggungjawab untuk mendengar suara rakyat. Okey, terima kasih. Jelas tak?